Ada yang PM saya, saya nak belajar kelas online cikgu. Saya nak belajar kelas offline. Tapi sebenarnya mana satu yang lebih berkesan? Jom kita belajar. Assalamualaikum JT Fans. Oleh kerana soalan itu dikemukakan, saya bagi jawapan dan anda buat penilaian. Dan ini pendapat saya. Ada yang suka kelas offline. Bagi saya kelas online ni bagus sebab kita boleh jumpa cikgu berhadapan, kita boleh tengok muka dia, mata dia, mulut dia, kita boleh pegang. Dan ada juga orang yang suka masuk kelas online. Kenapa dia suka masuk kelas online? Sebab lebih jimat masa, boleh ikut masa dia sendiri nak belajar. Kadang bila nak tidur pun boleh belajar. Seumpama kalau ikut kelas lah, kalau kelas yang terbang kita cuba buat. Seumpama student ni belajar menjahit bersama cikgu dekat sebelah. Yang itu yang kita buat. Dan kalau kelas offline ni, anda boleh tanya soalan direct terus cikgu jawab. Sama juga dengan kelas online. Cuma bezanya, kelas offline ini, kalau anda tanya hanya ketika itu sahaja. Berbeza dengan kelas online. Kelas online kalau anda tanya, anda boleh tanya bila-bila. Mungkin waktu malam, mungkin waktu siang, mungkin pada waktu bila-bila masa anda ada. Bila cikgu buka handphone, cikgu ada masa jawab, cikgu akan jawab. Apa yang bestnya? Bagi saya untuk ketika ini, kedua-duanya best. Tapi lebih baik ketika ini anda belajar kelas online sebab dia lebih menjimatkan masa anda. Tak ada kos untuk anda perlu pergi keluar untuk pergi ke kelas. Dan semuanya di dalam handphone. Nak tidur boleh tengok, nak kerja boleh tengok, nak menjahit pun boleh tengok. Anda boleh tengok sambil anda menjahit. Tengah jahit tak tahu, anda pause, anda jahit balik dan play untuk anda lihat bagaimana panduan untuk mencipta baju. Itu sahaja daripada saya, Cikgu Mudamin, cikgu jahitan anda dari Akademi Jam Terbang. Menjahit sampai pandai, buat duit.